Kawan-kawan, jangan keluar rumah. COVID-19. Tak apa nak keluar. Duduklah rumah. Janganlah keluar rumah. Duduklah tontok. Duduklah rumah. Tinggallah dengan mak tu. Janganlah keluar. Dogel sungai. Duduk rumah. Jangan sakit-sakit. Jangan menjangkitkan orang. Baru keluar kena mandi. Ambil hand sanitizer. Suruh tangan. Mask. Sebaik ke keluar-keluar dah tak ada COVID-19 boleh keluar lah. Bagi sekolah ke. Tulis ke. Color ke. Semua orang pun tak boleh keluar. Duduk rumah macam Dija ni. Duduk ontok-ontok.